Baiklah, salam sejahtera saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga kepada sahabat-sahabat semuanya. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anda semua yang sudah meluangkan masa untuk singgah dan menonton video di channel ini. Saya amat menghargai sokongan Anda semua. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita tonton atau dengar perkongsian pada kali ini. Kesusahan dan kesusahan hidup, Haji Saad mereka ingin meneruskan kelangsungan hidup. Semua ini telah kita lakukan daripada awalnya dengan sidang media kita, dengan menyerahkan resolusi, dengan berjumpa dengan pegawai ataupun berjumpa dengan CEO KWSP, menulis surat, menulis wakaf, hantar dalam email-email kepada Perdana Menteri, kepada Timbalan Perdana Menteri, kepada Menteri, Timbalan Menteri, Ahli Parlimen, dan kita bagi juga kepada ADUN. Semua itu kita telah lakukan. Berilah satu peluang sekali lagi kepada kami untuk bergerak selangkah demi selangkah untuk menentukan yang mana yang terbaik. Sebab pencarum-pencarum kami daripada Pro Rakyat, ya, kami daripada NGO Pro Rakyat mendengar rintihan, rayuan daripada pencarum untuk menjadi orang tengah dalam menyampaikan amanat ini, amanat kami kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri. Sekian saja perkongsian pada kali ini. Terima kasih kerana sudah klik dan menonton video ini sampai habis. Kepada yang baru di channel ini, jangan lupa untuk tinggalkan like, share, dan subscribe. Bye-bye.